Berikut ini merupakan keputusan perlawanan persahabatan pada hari ini Jumat 13 Oktober 2023. Untuk keputusan perlawanan antar bangsa pada hari ini, tim kebangsaan Malaysia sukses menewaskan tim kebangsaan India dengan skor akhir 4-2. Sementara itu di perlawanan sebelumnya, tim kebangsaan Aljazair membantai tim kebangsaan Cape Verde dengan skor akhir 5-1. Seterusnya ada tim kebangsaan Jepang yang menewaskan tim kebangsaan Kanada dengan skor akhir 4-1. Seterusnya ada tim kebangsaan Korea Selatan yang menewaskan tim kebangsaan Tunisia dengan skor akhir 4-0. Dan ada perlawanan antara tim kebangsaan Vietnam yang ditewaskan oleh tim kebangsaan Uzbekistan dengan skor akhir 0-2. Untuk jadwal perlawanan seterusnya ada perlawanan antara tim kebangsaan Irak melawan tim kebangsaan Qatar pada pukul 11 malam waktu Malaysia. Diteruskan ada perlawanan antara tim kebangsaan Arab Saudi melawan tim kebangsaan Nigeria pada pukul 12 malam waktu Malaysia. Seterusnya ada perlawanan antara tim kebangsaan Inggris melawan tim kebangsaan Australia pada pukul 2:45 pagi waktu Malaysia. Dan untuk kedudukan peringkat FIFA terkini, tim kebangsaan Aljazair berada di posisi ke-34. Seterusnya untuk skuad kebangsaan Jepang berada di urutan ke-18. Seterusnya untuk skuad kebangsaan Korea Selatan berada di urutan ke-25. Seterusnya untuk skuad kebangsaan Vietnam berada di urutan ke-94. Seterusnya untuk skuad kebangsaan India berada di urutan ke-101. Dan untuk skuad kebangsaan Malaysia saat ini berada di urutan ke-134 kedudukan FIFA Dunia.